13 Mei. Siapakah yang bertanggungjawab sebenarnya yang mencetuskan 13 Mei ini? Alhamdulillah ramai juga yang dah tahu banyak. Abraman Putra Al-Haj, semasa dia menjadi Perdana Menteri, Tengku pernah mengatakan bahawa dia merupakan Perdana Menteri yang paling gembira dalam dunia kerana masyarakat majmuk berbilang kaum hidup begitu aman damai di negara ini. Semasa itu Tun Razak, dia sebagai timbalan Perdana Menteri membuat kerja pembangunan dan sebagainya. Tetapi tak ramai orang tahu, mungkin keluarga dia pun tak tahu yang Tun Razak ini mengalami satu jenis penyakit. Kalau tuan-tuan ingat, Tun Razak hanya menjadi Perdana Menteri tak lebih 5 tahun lamanya. Walaupun nampak wajah dia tua, tapi dia menjadi Perdana Menteri tak lama. Meninggal di London mengalami penyakit kanser baraf tulang. Saya nak beritahu, semasa itu ada satu kumpulan yang diberi nama Ultra Malays, termasuk Dr. Mahathir Mohamad dan Musa Hitam. Mereka inilah yang terlibat merancang 13 Mei. Mengikut Tun Ghazali Syafi'i, Allahyarham, semasa saya dengan saudara Anwar Ibrahim, masa itu kami Esko Pemuda, melawat mengunjung hormat dia di rumah dia di Ampang Hilir. Saya masih ingat lagi, Ghazali Syafi'i beritahu kami, dia kata 13 Mei ialah ku ataupun di rampasan kuasa kecil, mini ku yang dirancang oleh pihak UMNO tetapi menyalahkan orang Cina. Ini sebenarnya berlaku. Begitu juga kalau tuan-tuan baca tulisan yang dibuat oleh Tengku Abraman Putra Al-Haj dalam satu kolom SICE dalam Surat Khabar The Star. Surat Khabar Star itu untuk maklumat tuan-tuan, Star bermakna suara Tengku Abraman Putra, suara Tengku Abraman. 2 tahun sebelum Tengku meninggal, Tengku menulis mengatakan bahawa Tun Razak, Dr. Mahathir terlibat menggulingkan dia dalam 13 Mei, pertempuran darah 13 Mei. Begitu juga banyak tulisan-tulisan yang dibuat Dr. Mahathir selepas 13 Mei. Dia menulis surat, apa yang dipanggil the yellow letters atau surat kuning, memaki hamun Tengku Abraman Putra Al-Haj, mengatakan Tengku mempunyai maruah, Tengku patut letak jawatan kerana Tengku memberi muka sangat kepada orang Cina dan orang India. Masa itu, sebelum Tengku letak jawatan, Tengku sebagai Presiden UMNO telah memanggil satu mesyuarat tergempar dan membuat keputusan memecat Dr. Mahathir sebagai ahli UMNO. Musa Hitam juga telah ambil tindakan disiplin. Tetapi apa yang berlaku? Selepas Tengku meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri, Tun Razak dinaikkan sebagai Perdana Menteri. Di Morib, orang pertama yang diambil pulang balik ke pangkuan UMNO oleh Tun Razak ialah Dr. Mahathir Mohamad. Sedangkan sepatutnya Tun Razak masa itu memberi muka atau penghormatan kepada Tengku yang masih hidup lagi. Kerana Tengkulah yang memecat Tun Razak ini Mahathir, tetapi Tun Razak apabila dia ambil alih, dia terus mengambil balik, menjemput balik Mahathir sebagai ahli UMNO. Tak cukup dengan itu, Dr. Mahathir diberi satu jawatan penting iaitu Menteri Pelajaran. Saya masih ingat sebagai pemati masa itu di Hilton Kuala Lumpur, Tun Razak berkempen menyebut nama Ghaffar Babo, Tengku Razali dan Mahathir untuk mereka menang naik Presiden UMNO. Mengapa nama Dr. Mahathir disebut oleh Tun Razak? Mengapa Tun Razak kempen untuk Dr. Mahathir? Tak lain tak bukan untuk membayar balik hutang as a gift, sebagai balasan kepada Dr. Mahathir yang sama-sama menurunkan Tengku Abraman. Itu cerita sebenarnya. Tetapi mereka menyalahkan pihak-pihak Cina dan juga DAP. Saya nak beritahu pasal apa Mahathir cukup benci pada Lim Kit Siang. Sebab Lim Kit Siang semasa dia menjadi ahli parlimen, tiap-tiap kali penyerangan dilakukan oleh Dr. Mahathir,
sama ada dia sebagai menteri ataupun Perdana Menteri maupun Perdana Menteri, Lim Kisiang lah orang yang menentang dia habis-habisan. Dan Mahathir ialah seorang manusia yang amat pendendam. Kalau tuan-tuan ingat bagaimana dia buang Musa Hitam dahulu, melagakan Musa Hitam dengan Tengku Razali tahun 82-84 dan sebagainya. Kemudian tu akhirnya Tengku Razali juga dibuang apabila UMNO itu diharamkan. Tengku Razali tidak diterima menjadi ahli UMNO baru pada itu. Kemudian menggunakan saudara Anwar Ibrahim menggulingkan Ghaffar Baba. Ini saya nak beritahu, saya tak salahkan saudara Anwar kerana masa itu dia seorang politik, ahli politik yang muda. Saya beritahu saudara Anwar, saya kata kalau saya pun, saya kalau bos dah suruh, saya akan buat mengikut Tun Khalil Yaakob. Mahathir lah yang mengarahkan Tun Khalil Yaakob, Megat Jonin dan juga Rahmat Rahmat untuk menentukan Anwar menentang Ghaffar Baba dan menang pada pemilihan UMNO masa itu. Ini kemudian dia salahkan Anwar hari ini. Dia kata Anwar gunakan duit begitu banyak nak jatuhkan Ghaffar Baba. Kalau dia tahu Anwar menggunakan duit begitu banyak nak jatuhkan arwah Pak Ghaffar Baba, mengapa dia tak berhentikan, betul tak? Hari ini mainan Mahathir. Saya nak beritahu hari ini juga, oleh kerana dia terlibat dengan 13 Mei, dia nak salahkan siapa ni, Lim Kisiang, pada pilihan yang lepas, yang baru lepas di mana di Gelang Patah. Dia tuduh Lim Kisiang orang yang bertanggungjawab yang mencetuskan 13 Mei. Sehal-hal kita semua tahu Lim Kisiang dah buat statement, polis pun dah menunjukkan gambar bahawa Lim Kisiang tidak berada di Kuala Lumpur semasa 13 Mei. Saya nak beritahu tuan-tuan, saya menerima satu teks daripada saudara Marlan Harun, anak Datuk Harun Idris, yang mengatakan bahawa there was a police officer named Gulam that spread spread the fake news, mengatakan bahawa orang Melayu di setapak telah dibunuh oleh orang Cina pada 13 Mei. Jadi orang Melayu di rumah Datuk Harun mengamuk. Walhal dalam masa yang sama, orang yang sama juga membuat cerita orang Cina dibunuh oleh orang Melayu di Kampung Bau. Ini semua adalah permainan UMNO yang sebenarnya, tuan-tuan. Kita kena faham yang ni. Sebenarnya DAP tidak pernah membenci orang Melayu sebenarnya. MCA yang ditubuhkan pada tahun 1951. Sehingga hari ini MCA tidak pernah membenarkan walau seorang pun orang Melayu menjadi ahli MCA, betul atau tidak? Sebaliknya DAP yang ditubuhkan pada tahun 66, lahir bersama DAP tak kurang 10,000 orang Melayu ketika itu. Sehingga seorang orang Melayu bernama Dayang Ibrahim telah terpilih menjadi naib presiden parti DAP yang pertama dan bertanding di Greek. Diikuti oleh Ibrahim Saleh bertanding di Buntung Perak. Saleh Nakoda Hitam bertanding di Tapah. Dan begitu juga Farlan Yahya menjadi ahli Dewan Undangan Negeri di Perak selama 4 penggal atas tiket parti DAP. Tak kurang daripada 55 orang Melayu telah bertanding dalam pilihan raya, sama ada pilihan raya kecil ataupun pilihan umum, atas tiket parti DAP, termasuk pilihan raya yang baru lepas ini. Tak kurang 3 orang, Datuk Arif Sabri, Arif Sabri menang di Rauk, Parlimen Rauk, atas tiket parti DAP. Apa Arif Sabri ni orang Cina? Anak Tan Sri Hejuari Zaharil menang di Bukit Bendera dengan undi 40,000 lebih undi atas tiket parti DAP. Di Mentakap Don begitu juga menang seorang Melayu bertanding atas tiket parti DAP. Sebaliknya kita lihat, kita kaji, kita tanya, pernah tak parti MCA membenarkan orang Melayu bertanding atas tiket MCA?
jawabnya tidak ada. Ilek. Tak ada. Tetapi mengapa mereka masih lagi menuduh seorang parti DAP ini parti perkauman? Yang perkauman ialah UMNO, DAP, UMNO MCA. UMNO pun tak pernah membenarkan orang bukan Melayu bertanding atas tiket parti UMNO atau tidak. Tapi PAS melalui Dewan Himpunan Penyokong PAS di HPP pada pilihan raya yang baru lepas, tiga orang telah bertanding. Richard Wong bertanding di Bukit Asahan, seorang wanita bertanding, lawyer bertanding di Ulu Tiram, dan seorang lagi Hong Pan Chau, presiden di HPP bertanding di mana? Di Aitam. Soal menang kalah itu soal kedua, tetapi kita telah membuka langkah. UMNO tidak pernah membuat itu juga. Parti yang mengamalkan perkauman hari ini ialah UMNO, MCA dan MRC. Itu sebenarnya. Dalam Pakatan Rakyat, parti DAP, saya dah terangkan tadi lah, ramai yang bertanding. Ramai ahli hari ini pun, daripada 100 ribu ahli yang berdaftar, tak kurang 10 ribu orang Melayu menjadi ahli. PAS pun begitu juga. Walaupun tidak menjadi ahli secara terus menjadi ahli PAS, tetapi melalui DSPP ada 40 ribu orang yang bukan Islam hari ini memberi sokongan kepada PAS. Dan akhirnya Pakat Parti Keadilan. Kita semua tahu Parti Keadilan ialah parti yang multiracial. Jadi hari ini dah punang pun mereka masih lagi memainkan isu perkauman. Ini yang kita menjadi tak faham. Dah menang-menang lah, Hera. Kenapa takut sangat? Dah menang, okey lah tu, Hera. Jadilah Perdana Menteri. Pompak lah lagi, Hera. Dah. Takut. Kita buat apa ni? Black apa ni? Perjumpaan-perjumpaan 05 ni ya. 505. Takut juga. Apa yang ditakutkan? Ini statement-statement yang dikeluarkan oleh Najib mengatakan bahawa apa berlaku ialah tsunami Cina. Saya nak tanya Najib, kalau sekiranya orang Cina yang menyokong Barisan Nasional tu, apa kata dia? Tsunami apa pula tu? Benar tak? Sakabah UMNO Utama Malaysia. Oh, apa kata? What else the Chinese want? Apa lagi orang Cina nak? Ini diikuti oleh hakim. Okey, hakim Mano. Saya nak cadangkan ini oleh kerana ada special berani, saya minta direkodkan. Saya cabar pihak polis tangkap mereka ini. Tangkap Najib, tangkap Dr. Mahathir, tangkap Utama Malaysia, tangkap ni bekas hakim ni, kerana mereka lah yang mengapi-mapikan perkauman. Betul tidak? Sebaliknya kita menentang segala isu perkauman yang dibangkit, diapi-apikan oleh UMNO.